Zalim dan kejam, itulah antara perkataan yang sering diluahkan kepada kerajaan kerana melaksanakan Akta Keselamatan Dalam Negeri ISA atau Internal Security Act. Untuk tempoh lebih daripada setengah abad, politik tanah air dihantui tiga huruf ini. Akta ini pernah diperolokkan sebagai ikut suka aku, dan aku yang dimaksudkan adalah pemerintah yang berkuasa. Anwar Ibrahim, Lim Kit Siang dan Ibrahim Ali adalah antara nama politik yang besar pernah ditahan di bawah Akta ISA ini. Jadi, video kali ini kita akan melihat sedikit sejarah berkaitan ISA. Teruskan menonton. ISA mula diperkenalkan pada tahun 1960 dengan memberikan kuasa kepada polis untuk menahan sesiapa sahaja yang disyaki mengancam keselamatan negara dan menentang kerajaan tanpa perbicaraan. Selepas 60 hari, seseorang tahanan itu boleh ditahan lagi selama 2 tahun jika diluluskan oleh Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri dan sekaligus membolehkan penahanan terus tanpa perbicaraan. Tahanan ISA lazimnya diletakkan di bawah tahanan di Pusat Tahanan Kamunting, Perak. Penahanan ISA ke atas pesalah telah diterjemahkan kepada ketakutan yang menyelubungi masyarakat. Ketakutan ini menyebabkan ramai pemimpin haluan kiri dan juga ekstremis terpaksa mengambil langkah berjaga-jaga dan ada daripada mereka ini membisu kerana kekuatan yang ada pada akta ini. Justeru itu, ia memerlukan satu jangka masa yang agak panjang untuk pembangkang khususnya menyasarkan pemansuhan ISA sebagai agenda perjuangan mereka dengan tanggapan bahawa ISA adalah senjata yang digunakan oleh pemerintah untuk mempertahankan kuasanya. Semenjak tahun 1960, apabila akta ini dikuatkuasakan, beribu-ribu orang termasuk ahli kesatuan sekerja, pemimpin pelajar, aktivis hak buruh, aktivis politik, golongan agama, ahli akademik dan aktivis badan bukan kerajaan telah ditahan di bawah ISA. Ramai aktivis politik pada masa dahulunya telah ditahan lebih daripada 10 tahun. Untuk tempoh lebih daripada setengah abad, barulah akta ini dimansuhkan pada tahun 2012. Walaupun begitu, terdapat juga yang tidak bersetuju dengan pemansuhan akta ISA ini kerana ancaman yang boleh memusnahkan perpaduan kaum di Malaysia ini sentiasa wujud selain ekstremis dan juga pengganas. Zaman ISA telah pun berlalu, meskipun secara teknikalnya ia digantikan dengan Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 atau SOSMA. Namun, impaknya tidaklah sehebat ISA. Setidak-tidaknya, orang tua tidak lagi membisikkan ISA kepada kita sebagai amaran ketika sembang politik. Walau apapun, setiap kerajaan pasti mempunyai sebab kenapa sesuatu akta itu diperkenalkan. Kerana untuk memerintah, kuasa serta kekuatan sangat diperlukan untuk mendisiplinkan masyarakat. Setiap undang-undang mempunyai kebaikan, namun apabila ia disalahguna, ia akan mengubah segala persepsi. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.